Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin nur al-mudhhibi lin-nisyani bi nurihi wa ala alihi fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa naf'a wal intifa' wal ifadata wal istifadah wal hath 'ala at-tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulih wa du'a ila al-huda wa dalalata 'ala al-khair wa ibtigha'a wajhillah wa mardati wa qurbih wa thawabih subhanahu wa ta'ala. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Amma ba'du. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala, kita telah dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala nikmat bersolat berjemaah dan bersama di dalam masjid dan berada di dalam majlis yang disebutkan sebagai Riyadul Jannah, Rawdatul Jannah, itu taman-taman syurga. Alhamdulillah, dan bertepatan masih dalam bulan Rabiul Awal. Syukur kepada Allah juga kita diberikan nikmat kesihatan, diberikan nikmat rezeki dan sebagainya, dan syukur juga kepada Allah kita diberikan oleh Allah untuk bersama-sama hadir dalam majlis pada hari ini. Dan pada makluman sepatutnya saya memberikan tazkirah ataupun ceramah mengenai Maulid Rasul, tetapi tidak menjadi ataupun tidak ada sedikit halangan. Jadi hari ini kita akan sambung balik kepada pembacaan kitab Risalah Al-Jami'ah. Oleh kerana pada minggu yang lalu ada berlaku kematian ataupun ada orang meninggal di Kampung Baru, dan ada hikmah di sebalik peristiwa tersebut. Oleh kerana Ustaz Hafiz Pandani pada hari Jumaat kan, apa yang beliau telah sampaikan sama dengan yang saya sampaikan. Jadi ada hikmah lah, mungkin saya tak bagi ceramah pada hari Sabtu tu sebab topik kami sama, dan dia telah menceritakan tentang kelebihan-kelebihan dalam menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita akan masuk kepada topik, kita dah tinggal lebih 2 minggu, jadi mungkin dah lupa dah sebenarnya. Jadi kita akan cuba revise balik, iaitu pada furudus solah ataupun kefarduan solat. Jadi kami akan baca dulu menyampun matan insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimahullahu taala wa nafa'ana bi ulumihi fid dharain amin. قال فروض الصلاة النية وتكبيرة الإحرام مع النية وقراءة الفاتحة بالبسملة والتشديدة 14 وإخراج الضاد من الضاء وليس في الفاتحة ضاء ثم ركوع ويجب أن ينحني بحيث تنال رحته ركبتيه. Muka surat 14 ركبتيه ويطمئن فيه وجوبا حتى تسكن أعضاؤه ثم اعتدال ويطمئن فيه وجوبا ثم سجود مرتين وجلوس بين السجدتين ويطمئن وجوبا في الكل ويفعل باقي ركعاته كذلك. Jadi bab kefarduan solat yang pertama adalah niat. Niat yang pertama dalam terjemahan yang menyambungkan benda-benda yang fardu, yakni rukun solat. Jadi perlu ditanda niat adalah yang pertama. Dan ada pen tulis ya, niat adalah yang pertama, tuliskan bulat satu, niat. Dan yang keduanya adalah takbiratul ihram. Dan dalam niat perlu ada 3 perkara, iaitu qasad, yang keduanya adalah ta'rid dan ta'yin. Usalli fardu zuhri, usalli fardu asri. Jadinya perlukan ada qasad. Usalli yang maksudnya adalah qasad. Yang kedua tadi ta'rid ada penentuan fardunya, kefarduannya, dan yang ketiganya adalah ta'yin, menentukan solat apa. Mungkin kita solat fardu, usalli fardu Allahu akbar, sah solat kita. Sebab apa? Ada ta'yin. Jadi dalam solat fardu kena ada ta'yin. Dalam solat sunat hanya perlu qasad dan juga ta'yin, penentuan. Ya, untuk solat sunat yang bersebablah. Ya, jadi solat sunat duha contohnya, maka perlu ditakyinkan, ditentukan. Usalli sunnatat duha rakaatain lillahi taala. Jadi perlu ditentukan. Ya, untuk niat. Kita dah bahaslah pada minggu-minggu yang lalu. Dan seterusnya takbiratul ihram. Takbiratul ihram panjang lebar kita cerita tentang penjagaan dalam huruf takbiratul ihram. Jadi lafaz takbiratul ihram Allahu akbar
Dan ada sikit yang boleh digunakan adalah Allahul Akbar. Yang disebutkan oleh Imam Nawawi pada tak boleh guna dua-dua ya di dalam mazhab Syafi'i, tapi lebih afdal kita guna Allahu Akbar lah, lebih utama. Oleh kerana khilaful aula. Kita khurujun minal khilaf, kita keluar daripada khilaf, maka kita gunakan Allahu Akbar. Dan yang lupa kami nak bahas adalah tentang selepas kita takbir, macam ni kedudukan tangan kita. Dan ketika kita takbir, disunahkan dalam kaifiat solat, hendaklah kita mengangkat tangan kita tadi seiring dengan cuping telinga kita. Allah, dan hendaklah yahna tu mencondongkan sedikit jari menghadap kiblat. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kira-kiralah. Janganlah sampai tadi mau hitung tak tengok sebelah. Cun si cun. Cun si cun tak. Okey. Jangan cuma sekali batal solat. Jadi kita sekadar rasa-rasanya cuping telinga stop, kita ambil rasa Allahu Akbar, condongkan jari, oleh kerana disunatkan untuk mencondongkan anggota badan kita al-jawarih ilal kiblah, kepada kiblat. Allahu Akbar. Nah, ada juga orang tu Allah lurus gila. Tapi yang sunnahnya dicondongkan sedikit menghadap kiblat, daripada ibu jari sampai ke jari kelingking dicondongkan. Jangan tutup gila, tak silat harimau tak. Allah ya, lampau gilanya sedang-sedang aja. Jangan melampau, kita condongkan sedikit saja menghadap ke kiblat. Kita tarik Allahu Akbar. Dan sini kedudukan tangan kita diletakkan. Dalam mazhab Syafi'i ada 3 kaedah dalam kita untuk meletakkan tangan. Kita bahas mazhab Syafi'i adalah, mazhab lain ada macam-macam. Mazhab Syafi'i yang paling utama adalah meletakkan tangan di bawah dada, tahta sadr wa fawqa surrah. Nya di antara dada dan pusat, di atas dada dan pusat. Dan kedudukan tangan kita yang pertama disebutkan digenggam. Contoh, digenggam itu adalah yang sunnah yang pertama. Dan yang keduanya adalah contoh, 2 ikat jari keluar dan tangan yang lainnya dikepitkan. Itu yang keduanya. Dan yang ketiganya adalah hanya meletakkan tangan di atas macam ni. Itu yang 3 ikat cara dalam mazhab Syafi'i. Satu genggam penuh, genggam sikit, 3 jari di bawah dan 2 jari di atas, yang kedua, dan yang ketiga atas semua. Di atas pusat dan di bawah dada. Ia adalah mazhab Syafi'i. Jadi boleh pilih antara 3 ya. Jangan kita main-main lah. Tiba-tiba akad pertama contoh, akad kedua contoh, akad ketiga contoh. Ya, nak main-main tu. Jangan main-main lah. Ulama sebenarnya kan, jadi pilih salah satu di antaranya. Kita mau contoh, boleh. Ada sabit hadis. Yang tu pun ada hadisnya. Dan kami amalkan yang tu selalunya. Yang tu kami selalu amalkan. Dan kadang-kadang bila mood mau tukar, ada rid pakai tu. Jadi ia adalah dalam hukum hakam mazhab Syafi'i. Adapun yang kita selalu dengar orang yang solat macam tu, Tok Hambali yang jadi di dada, dia mazhab Hambali. Selalunya orang di belah Mekah masa itulah sidakkan tak di dada. Dan manakala mazhab Hanafi yang akan meletakkan takbirnya Allahu Akbar tak di bawah pusat. Di bawah pusat. Atau mazhab Hambali. Manakala mazhab Maliki Allahu Akbar yang akan tak tepi. Nyasikan kah di depan. Ada juga pendapat dalam mazhab Maliki yang kah di atas pusat, ngam-ngam. Contoh. Cuma mazhab Syafi'i dia di situ kedudukannya, di atas, ada di bawah dada, di atas pusat. Ada setengah golongan-golongan sufi, ulama sufi dan Syafi'i, saya akan meletakkan tangan kiri tu di atas dada, yang akan condong ke kiri sikit. Allahu Akbar. Cuma akan tak di situ. Untuk kira tesanya madah meletakkan tangan kiri kita tu di atas dada, supaya tadi kita bila kita membaca surah dan sebagainya yang boleh menyucikan hati. Yang kata saya lah, tapi kami lebih mengamalkan yang guru kami ajarlah. Walaupun untuk guru kami ada pakai juga, ada setengah guru kami pun akhirnya menggunakan kaedah tu. Ala kulli hal boleh pilih antara semua ya. Cuma motif di pada semua tu adalah apabila kita pergi keluar. Anda kata kita pergi umrah ke, tiba-tiba nangga orang solat dia pelik, ish lain tak solat tu. Tiba-tiba macam ni. Straight tajak diri tu. Oh Syiah tu, ada Syiah. Jadi lalu tuduh menuduh. Jadi kita perlu tahu yang tentang dalam mazhab tu ada macam-macam. Ada mazhab Hanafi, Maliki, Hanbali dengan Syafi'i. Jadi kita tu makruf dengan Syafi'i. Jadi kita beramal dengan Syafi'i.
Dengan Syafi'i dengan 3 kaedah tadi. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya 3 cara yang kita boleh amalkan. Jadi ketika kita takbir ya, jangan je over lah dalam kita bertakbir. Selalu menangkan di masjid ada je orang Allahu Akbar, Allah ya. Nya taraddud fi niyah. Taraddud tu guru kami makahnya menangga ada orang macam ni. Guru kami di Yaman menangga orang macam ni. Dia memang suruh orangnya untuk elakkan berada di jamban selalu. Sebab berada di jamban selalu adalah satu perkara yang mula hatinya taraddud. Taraddud tu maksudnya hati was-was. Sikit Allah nya macam lambat nak masuk tu. Kena upah main-main. Ada je orang bersilat tu ya. Time takbir akan takbir pun ada bersilat tu. Biak-biak selalu jangan mainlah. Tiba Allahu Akbar. Ada atromen ni dah. Jangan dimainlah. Tapi when kita dah tua-tua tu kita amalkan yang sunnah yang ada disebutkan oleh para ulama seperti yang demikian tadi lah, dengan cara tadi angkat takbir seiring dengan cuping telinga Allah dan condongkan sedikit Allahu Akbar, letakkan di kawasan di bawah dada dan di atas pusat, di antara ya. Dalam mazhab Syafi'i. Di mazhab Syafi'i lah yang dikeluarkan oleh al-Imam Syafi'i. Yang macam ni kan? Itu? Yang dada tu. Atas dada lah. Yang atas tinggi, ada yang tinggi. Ya tu. Yang ini masa-masa ada yang Yang tinggi ni kan. Yang tu ada mazhab Hambali. Mazhab Hambali. Ada pendapat. Tapi kadang-kadang dalam setiap mazhabnya ada macam kita tadi ada 3 gig pandangan. Ada macam tu. Jadi 3. Tapi mazhab Hambali punya ada macam tu. Yang tahta ya fawqa sadru, di atas dada, dan ada juga pandangan di atas di bawah dada juga. Sama ke tak mazhab Syafi'i. So, mazhab Hambali dengan Syafi'i tu dekat sikit sebab Imam Hambali kan anak murid Imam Syafi'i. Jadinya ada sedikit persamaan, tapi majoriti sini akan menggunakan macam tu. Kita pergi ke Mekah kita akan agak solat macam tu. Atas dada macam tu. Allahu Akbar macam ni. Angkat dada. Jadi kita jangan ngigih-ngigih jom ikut macam style dia Allahu Akbar. Ya, dekat juga kita apa. Jadi kita ikut mazhab Syafi'i, apa yang kita belajar daripada kitab letakkan di bawah dada dan di atas pusat, di antara ya. Dia adalah untuk mazhab Asy-Syafi'i. Dan seterusnya wa qiraatul Fatihah. Qiraatul Fatihah yang kita siap habis cerita adalah tentang pembacaan Al-Fatihah bil basmalah, dengan bismillah. Dengan bismillah. Dan wa qiraatul Fatihah fa in ajaza an qiraatul Fatihah qara'a sab'u ayati minal Quran. Punya si mampu untuk baca Fatihah makanya hendaklah membaca 7 ayat daripada Al-Quran. Punya si mampu juga dengan zikirlah yang kelak kita akan bahaskan. Kita akan masukkan syurut Al-Fatihah. Syurut Al-Fatihah tu maksudnya syarat-syarat dalam baca Al-Fatihah tu ada 12 semuanya. Dalamnya saya dah sebutlah dalam buku merah. Yang pertamanya mesti tertib. Kami ulang balik tertib. Yang pertama mesti tertib. Fa idza akhalla bi tartibi ma'a adami taghayyur ma'na lam tujzi'u fa yu'idu marratan murattiban li tasihha qira'atuhu. Jadi apabila berlaku kecacatan, kesalahan pada tertib dengan tanpa mengubah makna, maka tidak boleh baginya untuk menyambung bacaan, makanya hendaklah mengulang ikut kepada yang pun sultan lah. Contoh kita baca Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin, waladdallin. Tiba-tiba ambil gahir terus. Jadi si boleh. Yang mesti tertib. Wa idza akhalla bil tertib ma taghayyur makna batalat salatuhu. Maka bilanya berubah makna, ikut tertib dan mengubah makna, makanya akan membatalkan solat. Kira batal solatlah kalau kita ikut tertib. Yang keduanya mesti muwalah, fayadurru idza fasala baina ayatiha ziyadat ala saktatin tanaffus. Jadi muwalah tu maksudnya mesti berturutan. Alhamdulillahirabbil alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin. Yang mesti bersambung. Ini contohnya berhenti, fasala tu maksudnya terpisah. Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin, Ar-Rahman. Lama gilanya pun jarak ya, membatalkan solat. Yang situ sebut saktatit tanaffus, nya sama dengan keadaan berhentinya untuk bernafas. Satu nafas lah. Jadi kita nya pun tempoh ya dihitung berapa second kita tarik nafas. Tempoh ya kita putuskan bacaan Fatihah, makanya akan
membatalkan solat. Tapi bila kita bernafas, kita baca tak ada masalah. Jangan silap faham. Kita bernafas, alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim. Kita cuma ya boleh, tak ada masalah. Adapun ada juga silap qori-qori bila baca Al-Fatihah sebenarnya main tarik nafas terus, tarik nafas panjang. Ayat 1 sampai 5 dengan satu nafas. Sekali berhenti, tarik nafas lagi, baca ayat 6 sampai ke ayat ke-7 dengan satu nafas. Ya selalunya qori-qori lah. Yang penting jadi yang keduanya adalah mualah, kena berturut-turut. Yang ketiganya adalah mura'atu hurufiha. Falau asqata harfan wahidan batalat salatuhu. Dan yang ketiganya adalah memelihara huruf-huruf dalam Al-Fatihah. Jikalau gugur satu huruf daripada Al-Fatihah, maka batal solatnya. Contohnya disebutkan di situ adalah yang meninggalkan huruf dha pergi dha, waladhdallin. Contoh sikit disebut dalam kitab-kitab Bismillahirrahmanirrahim, yang hilangkan huruf ha, tapi yang hidupkan huruf hamzah di bawah, maka ia membatalkan solatnya, mengubah makna. Selalu orang Arab lah ada masalah tu. Orang Arab tu sebenarnya overconfident, jadi sebenarnya akan baca Bismillahirrahmanirrahim. Kita pun macam betul-betul dia baca, laju gila. Tapi bila orang yang dapat di-take, dia baca Bismillahirrahmanirrahim. Tapi yang salah sebenarnya. Jadi yang ubah sia gugur satu huruf, maka ia akan membatalkan solatnya. Dan orang yang solat di belakangnya, yang dapat di-take bacaannya salah, wajib dia pilih antara dua, mufaraqah ataupun berhenti solatlah, jangan ikut sebab solatnya dah batal lah. Dan dapat tahu yang di-take yang imam yang salah. Wa kadzalika law abdala harfan biharfin. Dan sama juga keadaan bila yang ubah huruf. Mengubah huruf tu macam waladh dia pergi waladh. Jadi tu permasalahan tu berlaku di negara Arab. Contohnya di Yaman, di Hadramaut khususnya, setidaknya pun huruf qaf dibaca ga. Jadi dalam Al-Fatihah kebanyakan saya akan baca ihdinas siratal mustaqim. Gim, baca gim. Jadi bila baca gim, kita pun rasa confused. Betul kata baca gim tu. Jadi kita tertanya. Jadi ulama ada jawab dalam kitab tu tentang hukum bagi orang Arab yang sianya saya dapat ubah huruf sianya. Untuk orang yang dapat mengubah lidah sianya tu dah keras. Sianya terpaksa untuk belajar juga. Maksudnya si dapat si mampu juga nak mengubah kota lidahnya dah keras gila, maka dimaafkan. Untuk orang Arab, untuk orang Melayu saya dah. Orang Melayu saya dah. Wajib belajar orang Melayu. Untuk orang Arab dikira dimaafkanlah sebab lidah saya mungkin dah terlalu keras, dah biasa dengan bahasa Arab dengan huruf ga. Saya baca surah pun Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Qul. Ni akan baca qul. Ni baca qul. Bila mesti ni baca huruf qaf tu dengan jim. Pelik lagi jim. Dia sebutkan jim jami'ah, dia baca gami'ah. Ila gambak, dalam bahasa fusahanya ila jambi, dia sebut ila gambak, ila gambi. Tapi dalam kita negara bahasa Melayu sebut gambari kopok udang nak. Gambari bahasa Arab jambari sebenarnya udang. Tapi kena lahjah Mesir dia jadi gambari ji. Ya untuk orang Arab pun problem lah. Tapi para guru kami orang di Yaman, sianya tetap memaksa diri sianya untuk menyebut huruf qaf. Walaupun kami orang perasan sianya sebut dalam keadaan yang sangat-sangat pelik, dalam keadaan terpaksa. Saya sebut ihdinas siratal mustaqim. Saya maksa. So saya tahu saya akan menyebutkan gim ya kelak. Jadi saya maksa dia sampai saya dapat sebut qim. Sebab apa? Sebab saya tahu hukum mengubah Al-Fatihah adalah haram hukumnya. Jadi saya tahu hukumnya, saya pun terpaksalah membaca huruf qim. Tapi pada surah seterusnya dia akan baca ga, dia akan baca huruf qaf dengan ga. Dia akan baca dengan ga untuk surah. Sebab surah tak wajib. Surah tak adalah sunat. Dibaca surah. Jadi wapialah bila sunat kita salah baca ataupun imam baca tajwid tunggal langgang, tak ada masalah ketika surah. Ketika Al-Fatihah yang perlu dipelihara. Al-Fatihah tak wajib. Wapialah perlu dipelihara Al-Fatihah. Jadi yang keempatnya adalah mura'atut tasydidatiha. Tasydid adalah memelihara tasydid dalam Al-Fatihah. Dalam kitab tu disebutkan ada 12 tempat tasydid. 12 tempat. Yang pertamanya dia adalah di tempat bismillah. Bismillah. Ada tasydid yang pertama di sana. Tasydid. Dan yang keduanya adalah pada Ar-Rahman. Bismillah Ar-Rahman. Dan yang ketiganya adalah Ar-Rahim.
salah, Ar-Rahim adalah Ar-Rahim. Yang keempatnya adalah Alhamdulillah. Siapa perlu dipelihara lah, tasjid yang perlu dipelihara. Rabbil Alamin. Yang kita baca Rabbil Alamin salah. Yang mesti Rabbil, ada tambah tasdid. Dan yang keenam adalah Ar-Rahman lagi. Yang ketujuh adalah Ar-Rahim. Dan ke-8 adalah Maliki Yaumiddin. Mid ya dekat ad-din, middin. Yang ke-9 adalah Iyyaka. Selalunya kita baca Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ini baca laju je. Kau tak terror gila. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Jangan lupa ada tasdid ya. Yang perlu ditekankan sedikit huruf Iyyaka. Iyyaka. Kerana bila kita belajar tajwid, ustaz tahulah, bila tajwid bila kita dengar huruf hamzah ya, ada ya, ayat baris dengan halif tambah huruf mat, ada sabdu. Di dalam sabdu ya, kita belajar tajwidnya ada hamzah ya, ada ya sukun di dalamnya. Iya, kat belakangnya ada ya berbaris fathah atau baris ataslah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mun kita tinggalkan huruf iya, maka solat kita akan batal kerana kita memelihara tasdid. Dan seterusnya adalah wa iyyaka nasta'in. Yang ke-10 adalah wa iyyaka nasta'in, dan yang ke-11 adalah dinas siratal mustaqim. Dekat sirata ada sabdu juga. Kerana saya ada alif lam syamsiyah untuk sirata. Kemudian adalah fauqal lam. Yang ke-12 adalah pada alladzina. Siratal ladzi. Alladzi saya perlu disebutkan lam. Alladzi. Kemudian yang ke-14 dan ke-13 an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Jadi perlu disebut waladdall. Ada lam. Dol kena dallin. Kita baca waladdallin salah. Yang mesti ada sabdu yang dihidupkan. Dallin. Disukunkan dulu dengan lam. Baru kita baca lin kaya. Ya adalah huruf tasydid dalam Al-Fatihah. Falau khaffafa mutasyaddid lam yu'tad bi qiraatihi fa alaihi an yu'ida musyaddada. Jikalau tadi nyasi dapat menekan, contoh nyasi sengaja. Nyasi tertekanlah tasydid dah. Nya perasan fa alaihi yu'id. Dan wajib baginya ulang balik. Contohlah bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahman, nyasi ditekan. Ar-Rahmanirrahim, perasan lupa tekan. Ulang balik. Ar-Rahmanirrahim, tekan balik. Supaya apa? Untuk mendapatkan sah yang solat. Wa amma idza shaddada mukhafifan batalat salatuhu in taghayyara ma'na ma'al ilmi wal amdi wa ila lam tabtul. Dan jikalau tadi nya sengaja-sengajalah meninggalkan nyapu tasydid dia, maka batal solatnya dengan kedudukan mengubah makna dengan keadaannya tahu dan sengaja. Akan tapi untuk orang yang si tahu dan si sengaja, si batalkan solat. Oleh kerana orang si tahu tu sebenarnya dikira uzur. Uzur tu tadi dikira sebenarnya tu bila bola salah dalam Al-Fatihah si dikira batal solat. Tapi kena belajar. Tapi orang yang tahu wajib tegur. Kita pun Fatihah tak salah. Tapi hati-hatilah, takut orang yang jadi senok. Siapa dia tegur, lalu salah, aku belajar Fatihah nak dah. Siapa dia tegur dah hati. Jadi mau hati-hatilah. Mendapat tegurlah. Tegur tadi tok surah Al-Fatihah kita tok perlu diperbetulkan kerana kita stok kurang-kurang. Ditegurlah supaya apa? Nyampung solat tu apa? Penting untuk yang solat. Jadi kita tadi yang ada pengetahuan wajib tegur. Wajib tegurlah. Apabila kita dengar kemungkaran wajib tegur kata Nabi. Dan yang kelima, an la yaskuta saktatan tawilatan wala qasiratan fa yaqsidu biha qat'al qiraah. Jangan diam saktah lama gila dengan tanpa yaqsidu biha qat'al qiraah, dengan niat memutuskan bacaan. Jadi itu adalah sama dengan keadaan yang tadi lah, yang kita berhenti memisahkan memisahkan tadi yang kelima lah sama. Yang misah tadi sebab apa? Sebabkan tiada sebab yang nak berhenti. Jauhkan bacaan alhamdulillahirabbil alamin. Tiba-tiba diam. Lama diam. Saya ada sebab. Bila ditambah dengan niatnya memutuskan bacaan, maka batal solatnya. Sama keadaan tadi lah. Yang keenam, qiraatu kulli ayatiha wa minha basmalah. Dan hendaklah membaca seluruh daripada ayat-ayat Al-Fatihah
termasuk dengan bismillah. Ya mazhab Syafi'i je, mazhab Syafi'i mesti baca bismillah. Jangan kita pergi negara lain tiba-tiba si baca bismillah, ada itu dah isi sah solat kau. Dah si boleh lah. Sebab mazhab lain sebenarnya si menganggap bismillah sebagai satu ayat. Untuk kita dah bahaslah tentang khilaf dalam bismillah. Yang ketujuhnya adalah adabul lahnil mukhil bil makna ka'an yaqul an'amtu bi dhammi ta'i au kasriha fatabtulu salatuhu. Dan tidak ada kesalahan yang mengubah makna. Contohlah kita baca siratal ladzina an'amta, kan an'amta kan, kita baca siratal ladzina an'amtu alaihim, an'amtu kita ubah daripada baris atas pergi baris depan. Dia hanya mengubah makna. An'amta maksudnya engkau yang memberi nikmat. Bila disebut an'amtu, aku yang memberi nikmat. Kita lawan Allah sebenarnya. Tapi kita mau hati-hati dalam baca Al-Fatihah. Jangan diubah bagi an'amtu ataupun an'amti. Jadi bila kita mengubahnya kepada dua gig tu, yang akan membatalkan solat kita. Yang ke-8 an takuna halatal qiyam fil fardi fala tasihu idza qara'a juz'an minha ma'a hawiyatin liruku' atau ma'a nuhudihi il-qiyam. Dan hendaklah baca Al-Fatihah tu dalam keadaan berdiri ketika solat fardu. Dan tidak sah solatnya bilanya baca sebahagian-sebahagian daripada Al-Fatihah bersama dengan turunnya ke rukuk dan dalam bangkit daripada sujud. Contohlah yang baca tu, tiba-tiba tengah berdiri Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin, tu rukuk tu. Baca sambil rukuk. Ya maksud jadi si boleh. Yang mesti baca dalam keadaan diri aja. Punya baca tiba-tiba tu Ar-Rahmanir-Rahim Maliki Yaumiddin, tiba-tiba rukuk. Maliki Yaumiddin kena itidal. Ihdinas siratal sujud kena. Jadinya membaca dalam keadaan yang malah perbuatan yang lain sah, batal solatnya. Jadinya mesti dibaca dalam keadaan berdiri ketika fardu. Ya Al-Fatihah. Yang ke-9 an yusmi'a nafsahu al-qira'ah li'annaha ruknun qawliyun. Dan hendaklah mempendengarkan sendiri bacaan Al-Fatihahnya. Mungkin kita baca saya ada bunyi batal solat. Saya ada macam kita baca dalam hatilah. Diam aja. Imam amin dalam hati je amin. Saya dengar lah. Dia sah salat kita. Yang mesti dibaca untuk diperdengarkan telinga kita sendiri. Telinga kita sendiri. Sama kena takbir tadi. Sebabnya rukun qauli. Cukup kita dengar telinga kita Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin Ar-Rahmanir-Rahim. Peliharalah huruf-hurufnya. Seperti contoh-contoh yang lain. Dan yang ke-10 an la yatakhallala dzikrun ajnabi wa dhabitu bidzikril ajnabi huwa alladhi laysa min maslahatis salah. Yang ke-10 adalah jangan dicampur-campurkan pada pertengahan Al-Fatihah dengan zikrun ajnabi. Zikrun ajnabi itu adalah zikir-zikir yang luar lah, contohnya subhanallah, alhamdulillah. Jadi zikir ajnabi itu adalah zikir yang bukan ada kaitan dengan maslahat solat. Bukan ada kaitan dengan maslahat solat. Contohnya kita bersin, hacu, alhamdulillah. Bila ia bukan kena mengena dengan masalah solat, maka wajib baginya mengulang semula. Contohlah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin Ar-Rahmanir-Rahim Malik cuh. Bilanya cuh di sia alhamdulillah. Tiba-tiba automatik dah jadi tabiat. Alhamdulillah. Sujud imam, alhamdulillah. Bila imam dah terbiasa alhamdulillah sebutnya. Yang sebut satu zikir ajnabi. Zikir ajnabi itu adalah zikir yang di luar maslahat solat. Maka fayajibu alaihi istinafuha min jadidin. Maka wajib baginya untuk mengulang semula Al-Fatihah daripada awal. Jadi sebabnya kita berkasyik diam saja. Jangan kita alhamdulillah. Oh, syukur kepada Allah. Tambah lagi. Jadi ia akan membatalkan solat. Jadi kita baca alhamdulillah jenis batal solat, tapi kita wajib ulang balik. Bismillahirrahmanirrahim ulang balik. Akan tetapi wa amma idza takhallalaha sajdatu tilawah, dan jikalaunya tadi diikutkan dengan sujud tilawah ataupun amin ataupun doa minta rahmat ataupun berdoa minta perlindungan daripada azab ataupun menjawab bacaan imam, fa innahu min masalah solat, maka ia termasuk dalam masalah solat. Fala yu'idu Fatihah bal yukmiluha. Contohnya lah ketika kita baca Al-Fatihah tu, imam tengah baca surah Sajadah contohnya. Ngam-ngam surah Sajadah tu baca surah Sajadah sujud. Allahu Akbar. Jadi kita perlu ikut imam. Bila kita ikut imam,
Imam berdiri balik, Allah Akbar, kita berdiri balik, si perlu ulang Fatihah balik. Kita cuma menyambung sini, kita tinggal tadi. Mun andai kata si ingat, ulang baliklah. Mun si ingat tadi, sini aku berhenti dia. Lupa indah. Mun si ingat sini berhenti, ulang je daripada dari semula. Tapi mun kita ingat, kita angkat Allah Akbar. Kita berhenti di Ar-Rahmanir Rahim. Ulang balik. Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin. Jadi kita ulang balik. Contohnya lagi adalah ketika imam baca soal rahmah, imam baca doa-doa nak mohon perlindungan ataupun melihat mohon rahmat. Contohnya adalah ayat surah At-Tin, ayat terakhir. Sini surah At-Tin terakhir, alaysa watini wa zaitun wa turi sinin wa hadzal baladin laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala ila alladziina amanu wa 'amilus shalihat. Surah At-Tin. Ini hujung surah At-Tin. Jadi surah At-Tin ni ada jawapan balasnya. Alaysa Allahu bi ahkamil hakimin. Ini ada jawapannya, bala wa ana minasyahidin. Ini ada jawapan balas yang dibenarkan, yang diperbuatkan oleh para sahabat. Alaysa Allahu bi ahkamil hakimin. Kan maksudnya alaysa Allah, bukankah Allah adalah seorang hakim yang maha adil? Jadi kita jawab, bala, ya benar. Wa ana minasyahidin, dan aku salah seorang yang menyaksikan Allah adalah orang yang paling adil. Kita jawab. Jadi kita bila kita jawab, contoh imam dah baca surah kita, jadi kita boleh sambung balik Al-Fatihah kita dari benar ni kita berhenti. Contoh kita baca tadi, contoh ayat-ayat panjang lah selalunya. Ayat-ayat panjang ni ada diberbahaskan tentang surah-surah yang ada membahas tentang rahmat dan memohon minta azab. Ya, semuanya ada dibahaskan dalam bab sujud tilawah dan sebagainya kelak lah. Dan seterusnya, yang ke-11 adalah adamu sharif. Adamu sharif, falau qasada bi qiraatihi ghairu al-Fatihah salah fala tasih. Adamu sharif tu maksudnya nya berniat melawan niat untuk membaca al-Fatihah. Jikalau nya berniat membaca selain daripada Fatihah, maka sah solatnya. Contohnya niat di dalam hatinya mau baca surah lain, tapi tak masalah niat lah, niat tak paling penting, tak masalah niat. Maka bilanya baca Al-Fatihah tadi, niat dia nak baca surah lain, macamnya si berniat membaca Fatihah, dalam hati si niat, maka sah, maka solatnya sah. Yang ke-12 adalah dengan bahasa Arab. Tiba-tiba ada lagu indah tu, segala puji bagi Allah. Walaupun ayat Fatihah terjemah daripada Al-Fatihah, si boleh. Nya mesti hendaklah dalam bahasa Arab. Fala yajuzu tarjamatuha, dan tidak boleh untuk menterjemahkannya dalam solat. Tapi untuk biar kecil bolehlah, untuk praktis. Mungkin kita tua-tua dewasa tak sibuk, bacalah surah Fatihah. Dan hukum jikalau tidak boleh membaca Al-Fatihah, ajaza anil Fatihah. Yang pertamanya, hukumnya wajib ke atasnya mempelajari dan menghafal Al-Fatihah. Wajib. Si boleh pada si wajib. Fa'in lam yahfazha wajaba kitabatuha fi waraqah yaqra' minha. Dan yang kedua, jadi munnya si dapat hafal surah Al-Fatihah, wajib baginya tulis Al-Fatihah ya di kertas, baca. Ini tok sibuk kertas lah, telefon je. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, untuk orang yang si mampu hafal Al-Fatihah. Ibuhkan kita madah orang mualaf lah, orang muslim di pun ada masalah dalam menghafal Al-Fatihah. Tok adalah hukum untuk orang yang si mampu baca Fatihah. Yang ketiganya, fa in ajaza qara'a sab'al ayat la tanqusu hurufuha an hurufil Fatihah wal afdal kaunuha mutawaliyah. Dan jikalau si mampu untuk baca 7 ayat daripada Fatihah, maka la tanqusu hurufiha, dan janganlah dikurangkan hurufnya daripada huruf Al-Fatihah. Jadi maksudnya membaca zikir ataupun yang membaca ayat-ayat yang tahu tentang Al-Fatihah, contohnya tahu qul huwallahu aja. Ulanglah 7 kali. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad. Ini aja yang tahu. Contohlah yang tahu. Jadi nya ulang sampai 7 kali, cukup 7 kali, maka nya boleh dikira sah lah, tapi wajib baginya belajar je tadi. Bola punya terpaksa mengeluarkan duit untuk belajar Fatihah, wajib baginya mengeluarkan duit untuk belajar Al-Fatihah. Yang kelima, fa in ajaza waqafa biqadriha kama qala Sayyidul Zubat thumma min al-ayati sab'u wal wila ula min at-tafriq thumma adh-dhikru la yanqusu an hurufnya thumma waqafa biqadriha. Jikalanya si mampu untuk berdiri ketika Fatihah, maka cukupnya duduklah. Kalau contohnya dalam keadaan baca Fatihah kita si mampu untuk berdiri, maka kita boleh duduk. Duduk dalam baca Fatihah.
Bila kita dah rasa tahan bila baca Fatihah dalam keadaan diri, duduk. Sebab memang Fatihah tu hanya wajib dalam keadaan diri sebenarnya. Ya, yang pentingnya. Jadi adalah untuk syarat-syarat Al-Fatihah rasanya. Syarat Fatihah dah habis dah. Cuma yang menceritakan tu adalah fawaid muta'alliqah bil Fatihah. Dalam fawaid tu adalah tentang kelebihan surah Al-Fatihah, di mana Al-Fatihah tu nama surah Al-Fatihah ada 25 nama. 25 nama, iaitu Fatihatul Kitab, Ummul Quran, dan Sab'ul Masani, dan Alhamdu, Al-Kafiyah, Al-Wafiyah, Asy-Syafiyah, dan Asas. Dan hukum bismillah daripada Al-Fatihah itu adalah wajib dibaca, keadaannya adalah salah satu daripada surah Al-Fatihah. Wa tusannu fi awwali kulli surah ila surah At-Taubah, dan disunahkan membaca bismillah itu pada setiap surah kecuali surah At-Taubah. At-Taubah disebutkan sebagai ulama haram bacanya. Kan bara'atun minallah ta'ala. Yang mana tadi surah At-Taubah tu boleh dibaca bismillah. Surah perang. Jadi bismillah itu akan menunjukkan rahmat. Jadi bila rahmat, makanya sunnah dibaca pada surah-surah yang lain, tapi wajib pada Al-Fatihah, kerananya salah satu daripada ayat Al-Fatihah. Wa tahrumu fi awwali wa tuqrahu fi asna'i 'inda Ibnu Hajar. Tapi Ibnu Hajar, ulama kita, ulama Syafi'i menyebutkan haram pada awal surah At-Taubah, tapi pada pertengahan surah At-Taubah makruh hukumnya di sisi Imam Ibnu Hajar. Dan huruf Al-Fatihah ada 155 huruf, harfan bi qiraati maliki atau hurfan bi qiraati maliki, wa adada huruf allati laysat fi al-Fatihah sab'ah majmu'ati qawli ba'dihim. Okey, ada khilaf lah, ada pada 155, ada pada 156. Oleh kerana kan ada sebahagian mazhabnya baca alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Ni asyik baca ma panjang. Ia adalah qiraat al-Warsh dengan qiraat apa sikit dia. Qiraat cetak saya baca pelik sikit. Wadduha wal laili idza saja. Dia baca j. Pelik sikit. Tapi dia adalah qiraatnya. Dalam qiraatnya ada 12 bacaan qiraat. 7 yang sahih 10 bacaan qiraat. 7 yang sahih, 3 adalah yang dhaif. Yang boleh dibaca ketika solat adalah yang 7 sahaja. Yang kita baca adalah yang sahih lah. Qiraat Imam Imam Harf, Imam apa nama itu lupa dah. Imam Asim lah, daripada Imam Asim. Yang tadi huruf bacaan Quran kita tu adalah yang dipakai oleh seluruh dunia lah, majoriti pakai seluruh dunia. Contoh di Morocco sebenarnya menggunakan Imam Warash. Imam Warash tu ya kita dengar dalam Quran ada beberapa perkataan tu ditakkan alif kecil je. Yang menandakan tadi ada setengah qiraat lain tadi nya baca pendek. Contohnya kita baca maliki yaumiddin. Ada mazhab lain di Morocco baca maliki yaumiddin. Jadi kita tadi bila tahu, jangan menyalahkanlah imam saat baca sunat. Kalau itu imam baca maliki yaumiddin, jangan tegur. Tapi saya faham kita situ si ngamal bacaan lain, jadi kita baca maliki yaumiddin lah. Maliki yaumiddin tu selalunya di belah Morocco, Algeria, belah Tunis. Akhirnya baca maliki yaumiddin sebab qiraat tidak berbeza dengan kita. Mazhab kita dalam bacaan Quran adalah an Asim, Imam Asim. Jadi bacaannya tadi adalah bacaan yang kita selalu gunalah. Jadi bacaan-bacaan lain saya menggunakan maliki yaumiddin, dan bila bacaan Hamzah saya akan baca pendekkan. Mazhab saya lah. Saya pun berapa mahir ilmu qiraat tak. Cuma kawan-kawan kami banyak belajar ilmu qiraat. Jadi kami ambil tahu sikit-sikit saja. Tapi yang ala kulli halnya untuk bab Fatihah tu dah habis surut-surutnya. Cuma dalam masalahnya adalah ketika kita bab masbuk. Bab masbuk insya-Allah kita bahas pada minggu depan. Jadi panjang bab solat tu sebenarnya belum masuk lagi seterusnya. Jadi kita akan cuba bahaskan dengan lebih cepatlah untuk kita habiskan bab solat insya-Allah. Segala yang baik datang daripada Allah dan yang buruk datang dari Ada 3 soalan ke? Okey, bismillahirrahmanirrahim. Okey, jawapan soalan untuk yang ketiga kami jawab dulu lah. Soalan ketiga, adakah perlu dibaca Allahu Akbaru ataupun Allahu Akbar? Jadi persoalan tentang mendomahkan, hurufkan Allahu Akbaru ataupun Allahu Akbar atau dibaca jazam, ada berlaku khilaf di dalam ulama. Bila berlaku khilaf, dua-duanya betul.
Dua-duanya betul. Kita nafikan dua-duanya betul. Akan tetapi apabila perkataan lafzul jalalahnya hendaklah dibaca dengan jazam, yang lebih aula. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira. Sebabkan dalam hadis Nabi menyebutkan Allahu akbar. Nabi sebut Allahu akbaru. Sebabkan oleh kerana apa? Oleh kerana lafaz akbar tu ma'rufnya dibaca dengan jazam. Dengan ra yang dijazamkan kan. Allahu akbaru kabira kan. Jadi yang dibaca jazam. Jadi seperti yang kami belajar disebutkan oleh para guru, ulama-ulama sih bahaskan detail benda sebab ia adalah benda permasalahan di dalam baris pembacaan. Tetapi yang lebih aula dibaca adalah Allahu akbar kabira. Yang paling aula. Dan soalan yang kedua tadi adalah perihal bila imam tadi yang jujud baca Al-Fatihah teruskan. Jadi adakah makmum perlu mendiamkan diri? Jadi imam disunatkan untuk memberikan kepada makmum waktu. Contohnya imam yang kena jadi orang yang rahmat ke orang belakang, jadi imam perlu membaca Al-Fatihah, baca iftitah, doa iftitah. Oleh kerana apa? Oleh kerana satunya sunnah. Satunya sunnah, dan yang kedua hendaklah memberi peluang kepada makmum untuk membaca iftitah juga. Andai kata tadi imam membaca Al-Fatihah terus, makanya akan menyusahkan kepada orang-orang yang contohnya di belakang yang ada orang yang baru belajar Al-Fatihah. Ini saya dapat nak kepung imam, tiba imam tu Allahu akbar bismillahirrahmanirrahim baca Al-Fatihah terus. Dah Fatihah dia baca lagi inna a'tayna, habis cerita. Si sempat yang nak kepung imam. Jadi bila si dapat kepung imam, nya pun ada hukum untuk orang yang si mampu baca Fatihah dengan lancarnya, ada hukumnya nya boleh ditinggalkan hingga 3 rukun tawil. Kan ada rukun tawil dengan dua rukun tawil membatalkan solat. Dia dalam bab batal solat tak ada akan belajar. Tapi bila untuk orang yang si mampu baca Fatihah dengan lancarnya boleh ditinggalkan oleh imam 3 rukun tawil. Tapi ala kulli halnya balik kepada soalan tadi, imamnya disunnahkan dan digalakkan untuk membaca doa iftitah. Digalakkan baca doa iftitah. Doa iftitah tu sebenarnya panjang. Ada lagi yang belakang-belakang tentang Allahumma ghsilni bil ma'i wal thalj wal barad. Ada doa-doa panjang yang dibahas, tapi ya si disunnahkan. Nak belakang si disunnahkan untuk dibacakan kepada orang awam. Contohnya kita dalam berjemaah di masjid si disunnahkan baca yang panjang, cuma cukup baca sampai Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira subhanallahi bukratan wa asila wajjahtu wajhi lillahi samawati wal ardi muslim wa ma'ana minal musyrikin inna salati wa mahyaya wa mamati lillahi alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Cukup saja. Ya yang sunnahnya dia dah cukup takhfif. Takhfif tu ialah memang dah keringanan untuk kita bacakan bersama dengan makmum. Yang soalan kedua. Yang soalan pertama macam ni tak? Bila mana imam makmum membaca doa kita, adakah perlu diam? kemudian imam baca Fatihah, adakah saya sebagai makmum ni meneruskan iftitah saya ataupun saya kena dengan Fatihah imam? Okey, Jadi apa pertama? dalam kitab Yaqutun Nafis ada dibahaskan pasal tu, dan yang berlaku dua pandangan ulama. Apabila imam dah baca Fatihah, maka hendaklah kita mendengar, kerana dalam ayat Quran menyebut idza quri'al Quran fa ansitu. Bila diperbacakan Al-Quran maka hendaklah kita diam dan dengar. Fastami'u, dan dengar bacaan imam. Tapi bila kita baca iftitah tu, makmum kena baca lajulah. Jangan baca slow-slow. Tiba-tiba baca berlagu dia. Allahu akbar kabira. Jangan baca semua. Kita baca laju. Dalam solat kita baca laju sedikit supaya kita mendengar Fatihah imam. Jadi bila imam baca Fatihah waladdallin, baru kita baca makmum baca Al-Fatihah. Baca Al-Fatihah, baca doa iftitah. Ketika imam baca Al-Fatihah ulang. Jadi bila makmumnya baca doa iftitah dan imam baca Fatihah kan, betul kan? Jadi ketika bila imam dah baca Al-Fatihah, maka makmum kena diam sebenarnya. Disunahkan diam, dan setelah imam baca Al-Fatihah barulah kita amin bersama-sama, kemudian kita membaca Al-Fatihah juga. Dalam mazhab Syafi'i, makmum diwajibkan membaca Al-Fatihah. Yang paling ialah wajibnya. Manakala dalam mazhab lain dia diwajibkan, oleh kerana cukup Fatihah imam mengganti Fatihah makmum. Tapi dalam mazhab Syafi'i, la salata liman lam yaqra' bi Fatihatil Kitab. Tidak sah salat bagi seseorang makmum yang membaca Al-Fatihah. Dia wajib baca Al-Fatihah. Jadi untuk persoalan kita tadi ialah untuk makmum hendaklah yang membaca doa iftitah
dengan kadar yang syarat lah, cepat sedikit lah, supaya jangan melewat-lewatkan sehingga imam baca Fatihah. Tapi munnya dah mau habis, imam dah baca Fatihah, saya ada masalah. Ini sih membatalkan solat lah. Cumanya masalahnya aula dengan si aula, afdal dengan si afdal saja. Sebab kan bacaan Fatihah imam perlu didengar dan disunnahkan untuk dengarkan, untuk ditadabburkan. Ya adalah masalah beriftitah lah. Soalan kedua terjawab sih. Okey. Ada soalan? Okey. Ada soalan enggak? Okey. Sekiranya saya makmum, Okey. batal di rakaat yang terakhir. Okey. Adakah posisi saya kekal batal kan? Jadi saya duduk saja lah. Nak keluar pun saya dapat. Walaupun saya hanya batal, saya hanya meraihkan solat saya itu solat seperti biasa. Okey. Jadi lepas salam orang yang saya akan ganti. Oh. Apa yang keluar mas dapat? Okey. Karena saya batal kan? Saya duduk kena macam ini lah. Mana yang lebih baik? Okey, ulama ada menjelaskan kaifiat untuk contohlah sedangkan kita solat di depan tu, Allahu Akbar. Tengah solat Al-Fatihah, rukuk semua, rakaat kedua pun terkentut tadi, tiba-tiba keluar angin. Jadi cara untuk mengeluar dari solat adalah dengan meletakkan tangan di hidung kita, dan dibenarkan dalam syarak untuk melanggar saf-saf jemaah. Dibenarkan, dan makmum hendaklah memberi laluan kepada orang yang letakkan tangan di hidung. Dia kaifiatnya. Letak tangan di hidung dan jalan aja. Jangan mungkin kita sibuk pangkat sebab malu. Malu kentut tak ya. Malu indah tak. Jadi jangan malu. Dah batal solat tak. Perlu keluar, ambil uduk semula. Sebab ialah dalam masjid kena ada 2 pintu sebenarnya. Ahsannya ada 2 pintu. Dia ada 2 pintu nyasi mengganggu makmum-makmum yang lain. Contohnya batal di siang, yang boleh keluar di situ. Tapi bila yang batal di situ adalah yang kena lalu makmum habis di tawafnya. Jadi bila masalah sebenarnya di sehalah. Jadi ulama ada menjelaskan kaedah meletakkan tangan di mulut, nya kena angkat juga. Kena angkat dan dibenarkan syarat untuk melintas di hadapan makmum-makmum yang lain lah. Sebab mengikut hukum asal melimpas makmum ataupun orang yang sedang solat adalah hukumnya berdosa. Hukum kita melintas orang solat bila mana yang letak sutrah ya pun kira berdosa juga. Jadi hendaklah kita berdiri, kemudian kita keluarlah dengan cara yang disebutkan ulama tadi, dengan meletakkan tangan di mulut sambil keluar. Letak di mulut, keluar. Dengan tanda macam lah supaya yang terbaiknya adalah keluar. Bukan kita jangan duduk. Kita ikut saja. Just untuk supaya bukan. Jangan diikutlah sebab ada setengah ulama menyebutkan bila kita tasyabbuh dengan solat dalam keadaan sedia wuduk, takut kita berdosa. Jadi lebih baik kita angkat, berdiri dan terus keluar ambil wuduk semula, dan kita sempat ikut masbuk dengan imam. Dia paling afdal. Disebutkan dalam kitab Syekh Nawawi Al-Bantani, nama kitabnya Kasyifatus Sajak ala Syarhi Safiyatul Najah, ada disebahaskan masalah tu. Maka makmum hendaklah keluar daripada solat dengan mengambil wuduk semula dan ikut imam. Dengan syarat dia tutup mulut lah. Tutup mulut, hidung, nyatik. At least makmum semua kena tahulah. Mun orang letak tangan di mulut tak desminnya batal wuduk lah. Jangan tiba-tiba dia orang mau keluar, tahan. Lalu sampai keluar orang, tahan. Sebab apabila kita meletakkan sutrah tu adalah Ustaz Hafiz ada ajar kan. Sutrah tu bila kita angkat di depan, orang mau lalu kita ada kuasa menahan. Di sini cepat keluar. Punya jalan nak wajib dibunuh, punya langgar. Kata dalam hadis Nabi lah. Jadi bila kita dah langgar orang tutup hidung lah, janganlah kita tahan lidah tu. Jadi kita dah tahu yang tutup hidung tu, resmi yang batal wuduk. Okey, biarnya lalulah. Sebab mengikut syarak pun orang yang batal wuduk toknya dibenarkan untuk melintas saf-saf yang ada. Walaupun ikut hukum asalnya adalah haram, tapi bila nya batal wuduk, dia tutup hidung, dia dibenarkan untuk lintas jemaah. Tidak masalah. Ya wallahu alam. Ada soalan? Ada soalan lagi ke? Ada? InsyaAllah kami tutup pengajian hari itu dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.